bertemu kembali. Kolej komuniti tawar peluang kepada mereka yang masih berminat untuk menimba ilmu. Itu adalah cara pembelajaran sepanjang hayat di mana wajar untuk menggantung dan juga Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC menegaskan adalah tidak wajar untuk menggantung perkhidmatan badan tersebut yang telah memperjuangkan hak pekerja di negara ini sejak sekian lama. Presidennya Dato' Abdul Halim Mansor berkata pihaknya juga mahu mengetahui isi kandungan surat tunjuk sebab Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS yang mengakibatkan organisasi itu berdepan pergantungan. Ini kerana setakat hari ini MTUC masih belum menerima surat tunjuk sebab tersebut. Kami ingin tahu ialah apakah isi kandungan yang menyebabkan MTUC itu digantung. Digantung daripada menjalankan aktiviti yang menjadi kemuskilan kepada kami kerana kami telah memberitahu kepada pihak Pertubuhan Pertubuhan bahawa kita adakan mesyuarat jawatankuasa kerja kita pada 12 hari bulan 12 untuk mengadakan mesyuarat Majlis Am atau General Council pada 29 hari bulan 12 untuk menentukan dan membincangkan mesyuarat persediaan persidangan perwakilan MTUC bagi pemilihan pegawai-pegawai utama dan 3 tahun. Katanya MTUC telah berkunjung ke pejabat ROS pada Jumaat lalu bagi mendapatkan penjelasan lanjut berhubung perkara itu. ROS sebelum ini turut memaklumkan bahawa surat yang dikeluarkan kepada MTUC telah dibatalkan sebelum pihaknya dimaklumkan terdapat surat baru yang dikeluarkan pada 18 Disember. Justeru satu sidang media akan diadakan pada Selasa bagi menjelaskan kedudukan MTUC sekiranya organisasi itu masih belum menerima surat tunjuk sebab selewat-lewatnya pada Isnin.